随着柔佛州选迎来众多十八岁的年轻手头族，朝野政党都卯足全力抢攻新生代的手中一票。不过老成持重的国政巫统却主张新人旧人相辅相成的候选人概念，希望一举囊括各年龄层选民的欢心。Sudah tentulah bila ada calon ni dia kena ada gabungan. Gabungan orang baru juga gabungan orang lama, artinya baru nampak ada kesinambungan dalam segi pimpinan. Kalau orang baru pun yang kurang berpengalaman pun mungkin sukar untuk mentadbir. Yang lama pun kalau terlepas yang lama pun mungkin dia akan buat cara lama dia. Jadi kalau ada gabungan yang baru dengan gabungan yang lama, ia lebih memantapkan pentadbiran sesuatu kerajaan.巫统最高理事丹斯里诺奥马今天在柔佛奔珍出席活动后，与媒体分享巫统在柔州的竞选策略之一，就是推出结合新旧面孔的候选人阵容。他指出，这个组合除了彰显世代均衡，在筹组州政府上也更能够达到延续的理念，有利政党转型。此外，在野党呢先后启动了竞选机器之后，诺奥马希望各方都遵守防疫指南，确保柔州的疫情受到控制。